Satu pasukan petugas khas atau jawatankuasa Task Force 5G Greater Ipoh ditubuhkan bagi mempercepatkan perluasan liputan rangkaian 5G. Esko Komunikasi Multimedia dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Negeri Perak Muhammad Azlan Hilmi berkata, pasukan itu akan dianggotai pelbagai agensi teknikal, antaranya beberapa pihak berkuasa tempatan PBT, Digital Nasional Berhad DMB dan Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP. Ada pendekatan lain yang diambil, termasuk mencadangkan prosedur kerja yang lebih cepat, menyimak semula senarai semak dan membuat rancangan pelaksanaan yang teratur dan sistemik. Kerajaan negeri melalui PBT yang berkaitan telah melaksanakan program penatian yang mampu jalan bersatu dalam usaha untuk mempercepatkan pelaksanaan demokrasi. Sementara itu, jelas beliau, status liputan 4G di Perak setakat suku kedua tahun ini mencapai 97.38%. Manakala bagi status pelaksanaan Pelan Jalinan Digital Negara Jendela di Perak bagi tempoh sama pula, menyaksikan pencapaian 92 daripada 206 menara baharu yang dirancang telah siap beroperasi. Manakala 321,620 daripada 386,758 permis yang dirancang telah tersedia dengan sambungan gentian optik berkupayaan gigabyte.